Minyak ni sobat tengok ni. Tengok ni orang isi minyak lon ni. Tahun 2020 ni sobat. Ha. 2020 ni. Ha. Tengok ni ha. Kalau tak percaya kat ha. Ni tengok ni. Ha. Kita buh minyak mana ni? Ni sobat ha. Ha, jumpa minyak dalam bukit ni sobat ha. Jangan jumpa ni. Ha, ni. Ha ni. Oh ni tok bomo ni, ya bomo. Ha. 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 Ni sobat ha. Oh, isi kakak kasi buk ya sobat minyak sobat ha. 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 Ha ni tok bomo minyak ni yo pisah aku mana yo baca tu bit minyak. Ha. Tengok tu sobat ha. Ha minyak sobat eh minyak ha. Minyak minyak. Alah dah le bukit dah le gua tu bit minyak ni. Allah tumpah bubu. Alah lah. Allah lepuh lah. Mana dah? Lepuh dah. Lepuh dah sobat. Warna tak warna ni, jumpa lubuk minyak ni. Ha. Ha, kaya dah lah buat ni ha. Ha. Mari golok dia. Boleh boleh. Jual golok dia. Nak kasut nak kasut mudah. Ha. Tengok ni sobat ha. Kasut platform ni, kasut platform ni kuning ni. Kau tanya mana tu? Kasut kasut tu. Minyak ke apa bah? Minyak minyak. Tunggu, minyak ke apa ni? Minyak petroleum. Ha. Oh. Orang kata cari kali. 20-20 ni duk. Minyak duk bukit. Oh. Ha. Ambil mana? Dia kita jangan ambil. Oh, dia ambil. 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 Itu tu nak tak ada.